Kita akan bersama dengan rakan-rakan setugas di lapangan di pusat pengundian pada jam ini, terutamanya melihat kepada peratusan keluar mengundi. Dan ini juga perkembangan yang ingin kami bawakan ataupun laporkan setakat jam 2 petang. Menurut Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, terbaharu kadar peratusan keluar mengundi, seramai 50% pengundi telah pun menunaikan tanggungjawab mereka setakat jam 2 petang, tetapi masih lagi jauh perjalanannya untuk sampai sasaran 75%. Jadi itu antara persoalan yang akan kami kemukakan pada jam ini. Kita akan bersama dengan beberapa penganalisis dan pemerhati politik melihat kepada kadar peratusan keluar mengundi ini. Mungkin ada perbandingan yang kita boleh buat berbanding dengan PRU14, tetapi mungkin perbincangan yang akan saya bawakan jam ini juga mungkin boleh melihat kepada sudut pandangan yang sedikit berbeza, iaitu daripada perspektif anak muda, kerana pastinya banyak perkara baru yang kita lihat pada kempen, tempoh berkempen Melaka memilih ini, PRN Melaka. Tapi pada masa yang sama, kita juga perlu mengetengahkan persoalan sama ada kita melihat budaya politik yang baharu, kerana itu yang kalau nak bagi anak muda, mereka melihat mereka dahagakan budaya politik baharu. Itu antara persoalan yang akan saya bincangkan jam ini bersama dengan beberapa penganalisis dan pemerhati. Dan sebelum kita ke rakan-rakan setugas di lapangan, mungkin saya nak terus sahaja mulakan perbincangan bersama dengan Fakhrurazi Rashid, Koordinator Penyelidik Research for Social Advancement RESA. Dan Fakhrurazi sudah pun bersedia bersama saya. Terima kasih Fakhrurazi. Kita nak melihat kepada kadar peratusan keluar mengundi setakat ini. Kalau kita lihat terbaru, SPR melaporkan setakat jam 2 petang 50%. Bagaimana Fakhrurazi melihat kepada kadar peratusan keluar mengundi setakat ini? Saya melihat bagaimana kalau kita menyaksikan kadar peratusan pada pukul 9 hingga 11, pukul 8 hingga 11 pada awal-awalnya adalah 13%. Tetapi ini satu perkembangan yang baik apabila kadar peratusan itu telah meningkat sehingga 50%. Dan saya fikir sekarang ini adalah masa di mana beberapa jentera parti politik, ahli politik ataupun calon itu sendiri menyebarkan mesej bahawasanya perlu ramai lagi pengundi Melaka keluar mengundi. Dan saya fikir ini adalah satu perkembangan dan perkembangan dan satu situasi yang baik bagi PRM Melaka untuk memastikan jumlah pengundi Melaka keluar mengundi selepas pukul 2 petang ini. Dan saya fikir jumlah dia akan meningkat. Dan saya juga menyuruh kepada semua pengundi Melaka yang masih berada di rumah dan sebagainya untuk keluar mengundi pada saat yang getir ini. Okey, Fakhrurazi, kita nak melihat kepada aspek-aspek lain pada PRN Melaka ini selain daripada peratusan keluar mengundi, yang mana kalau saya melihat kepada beberapa kajian yang sudah pun dilakukan, pandangan penganalisis politik mereka mendapati peratusan keluar mengundi ini antara faktor utama yang bakal menentukan keputusan PRN Melaka ini. Tetapi selain itu, saya nak melihat dulu secara keseluruhannya in the bigger picture. Bagaimana Fakhrurazi melihat sepanjang tempoh berkempen dan juga sebelum itu kemelut politik yang tercetus di negeri Melaka ini, sehinggalah kita hampir tiba pada penghujung PRN ini dalam beberapa jam sahaja lagi. Bagaimana Fakhrurazi melihat secara keseluruhannya budaya politik dan juga isu-isu yang diketengahkan kali ini? Kalau kita lihat PRN Melaka kali ini, ada satu situasi yang menarik di mana serangan-serangan politik itu ataupun orang kata fitnah dan sebagainya itu semakin berkurang. Dan kalau kita lihat ketiga-tiga buah parti besar, Perikatan Nasional, Pakatan Harapan dan Barisan Nasional itu sendiri memaparkan, cuba memaparkan calon-calon yang berdewa dan pada masa yang sama menawarkan sesuatu agenda ataupun dasar kepada masyarakat Melaka. Meskipun ada beberapa penganalisis politik skeptik tentang bagaimana dasar-dasar ataupun cadangan ini memberi impak yang besar kepada pengaruh pengundi itu sendiri. Tetapi ini adalah satu tawaran menunjukkan komitmen setiap parti politik itu untuk memberi sesuatu kepada rakyat jika mereka berjaya membentuk kerajaan. Dan kalau kita lihat, ketiga-tiga parti juga telah meletakkan calon ketua menteri seperti Perikatan Nasional pada saat akhir melantik Masih Mariati, mencalonkan Masih Mariati sebagai ketua menteri. Pakatan Harapan lebih awal mencalonkan Ali Zahari dan barisan kepimpinan yang lebih muda dalam Pakatan Harapan dan Barisan Nasional Sulaiman itu sendiri. Tetapi ini adalah satu politik baru di mana pengundi Melaka sendiri akan menilai tahap pentadbiran kerana mereka telah mempunyai pengalaman di bawah pentadbiran ketiga-tiga buah parti. Dan saya fikir ini adalah satu indikator ataupun satu kayu ukur kepada pengundi Melaka untuk memutuskan ke mana undi mereka akan pergi.
Jadi apa jangkaan Farku Razi? Kita hanya berbaki beberapa jam sahaja sebelum tutupnya waktu pengundian, iaitu sehingga jam 5.30 petang. Jadi apa jangkaan Farku Razi selepas ini untuk keputusan malam ini? Saya dapat beberapa berita daripada bawah ataupun grassroots di mana sekarang ini semua jentera parti pergi ke rumah untuk memanggil pengundi keluar mengundi. Dan saya fikir inilah satu perkara yang sihat. Dan apa yang penting memang benar, keluar mengundi adalah perkara paling utama dalam sistem pilihan raya. Dan satu undi dalam pilihan raya kita yang first past the post dan Westminster system ini begitu penting, kerana ia akan satu undi pun akan mengira dan satu undi juga akan menyebabkan sama ada calon itu menang atau kalah. Dan saya fikir ada lebih baik pada pengundi, khususnya anak muda yang baru pulang ke Melaka ataupun baru ingin keluar mengundi, perlu mengajak rakan-rakan semua untuk keluar mengundi agar kita dapat menyaksikan kerajaan yang dipilih ataupun kerajaan dibentuk dalam PRM Melaka ini adalah kerajaan yang stabil dan kerajaan yang memenuhi aspirasi rakyat itu sendiri. Bagi anak muda seperti yang Farku Razi sentuh tadi, apa yang mereka utamakan dalam PRN Melaka? Saya rasa anak muda mempunyai banyak agenda yang lebih besar daripada masyarakat tempatan, kerana kalau kita lihat dalam PRN Melaka ini, kebanyakan isu tempatan seperti banjir dan sebagainya menjadi satu aspek ataupun dasar utama. Tetapi anak muda lebih memikirkan tentang masa depan mereka, contohnya tentang peluang pekerjaan, bagaimana calon-calon ataupun parti politik ini dapat memastikan pendapatan mereka juga di negeri Melaka itu stabil dan bagaimana mereka dapat hidup secara, saya fikir secara aman ataupun secara stabil di Melaka. Dan apabila kita lihat politik anak muda ini, sudah tentu mereka akan melihat kepada dasar sentimen politik seperti orang lama yang memandang kepada kepimpinan sahaja ataupun memandang kepada parti itu mungkin sudah berkurangan. Tetapi anak muda hari ini telah kembali celik ataupun mengetahui apa yang mereka mahukan dalam PRM Melaka. Jadi isu-isu dasar ini menjadi satu perkara utama bagi pengundi anak muda. Dan kalau kita lihat calon-calon muda dari segi Pakatan Harapan, Perikatan ataupun Barisan juga menawarkan aspek-aspek dasar ekonomi kepada pengundi muda di PRM Melaka. Jadi saya fikir ini adalah satu wacana ataupun satu politik, budaya politik yang boleh diketengahkan lagi apabila dasar itu diperbahaskan oleh anak muda dan masyarakat juga telah celik bagaimana pentadbiran ataupun parti politik itu melaksanakan apa yang telah mereka zahirkan selama ini. Saya nak berbalik kepada peratusan keluar mengundi setakat jam 2 petang 50%, dan mungkin ini menunjukkan sedikit peningkatan berbanding sebelum ini. Tetapi kalau setakat tengah hari tadi, mungkin ramai yang sedikit khawatir dengan kadar peratusan keluar mengundi ini. Dan kalau melihat kepada beberapa perkongsian oleh penganalisis dan pemerhati politik sebelum ini, mereka melihat dan mereka menjangkakan kadar peratusan keluar ini sedikit rendah, tetapi pastinya memang rendah berbanding PRU14 sebelum ini. Ini sama ada khawatir mengenai dengan isu COVID-19 yang masih lagi ada penularannya, ataupun mungkin ada juga yang melihat kepada political fatigue ataupun kelesuan politik itu yang sudah penat melihat percaturan politik. Tetapi kalau daripada perspektif anak muda sendiri, mungkin terlalu awal untuk kita membuat andaian. Tapi kalau kita lihat di media sosial, ada juga yang kongsikan pengalaman mereka berada di pusat-pusat pengundian ini. Katanya lebih ramai melihat yang golongan lebih berusia, tak ramai anak muda kelihatan di pusat-pusat mengundi ini. Itu mungkin satu perkongsian yang tidak memberi gambaran keseluruhan, tetapi itu mungkin memberi sedikit gambaran sama ada anak muda berminat atau tidak untuk terlibat dalam proses demokrasi ini. Adakah Farku Razi melihat apa antara faktor-faktor yang mungkin memberi kesan terhadap kadar peratusan keluar mengundi ini, terutama dalam kalangan anak muda? Memang ada rasa political fatigue itu atau bagaimana? Saya rasa kita perlu akui political fatigue itu berlaku ataupun anak muda melihat cara politik ini dengan isu lompat parti dan sebagainya membuatkan mereka rasa muak dengan politik. Tetapi kita kena pandang pada sudut yang berbeza, kerana PRN Melaka ini adalah satu PRN di mana buat pertama kalinya ia berlaku satu sebuah pilihan raya bagi peringkat negeri di Semenanjung. Ini jarang berlaku. Kalau kita lihat sebelum PRU14, sebelum PRU14, kebanyakan pilihan raya di peringkat negeri dan persekutuan itu berlaku secara serentak. Dan kali ini ada sedikit beberapa salah faham dalam kalangan anak muda, bahawasanya mereka menganggap contohnya
PRM Melaka ini tidak memberi apa-apa impak kerana mereka boleh memilih kerajaan negeri Melaka pada PRU ke-15. Dan saya rasa kebanyakan ahli parti politik dan penganalisa ataupun mereka yang celik dengan politik cuba menyampaikan mesej ini dan menerangkan situasi sebenar kepada anak muda. Dan kalau kita lihat, saya ada kesempatan turun di Melaka dalam minggu lepas juga. Pada minggu pertama itu ramai yang saya rasa pengundi Melaka ataupun masyarakat di Melaka masih lagi keliru kerana terdapat banyak penglibatan parti politik. Kalau kita lihat sebelum ini dalam PRU 14 hanya Pakatan Harapan dan Barisan Nasional dan PAS saja. Tetapi hari ini kita ada calon bebas, kita ada parti politik yang baru dan kebanyakan berlaku pertarungan 5 or 3 corner 5 itu menyebabkan kebanyakan pengundi ini tidak boleh menentukan ke manakah undi mereka akan pergi, ke manakah siapakah mereka akan undi. Dan ini adalah satu perkara yang menarik kerana Malaysia akan beralih ke arah multi party system, iaitu sistem kepelbagaian parti di mana dalam pilihan raya itu sendiri terdapat banyak parti politik yang menawarkan idea-idea mereka ataupun kepimpinan mereka kepada masyarakat. Dan saya fikir ini adalah satu proses yang penting dan ia akan memberi satu gambaran luas pada PRU 15 akan datang di mana kita akan menyaksikan bukan 2-3 gabungan parti saja akan bertanding, tetapi mungkin 10 ataupun lebih daripada itu akan bertanding dalam satu kerusi parlimen atau DUN itu sendiri. Okey, seperti yang Fakhrul Razi katakan tadi, melihat kepada kekeliruan dalam kalangan masyarakat di Melaka ini, mungkin itu saya melihat berpunca daripada batasan pada kebenaran untuk berkempen, terutamanya SOP yang ditetapkan ketika tempoh berkempen itu. Itu antara perkara yang perlu kita bincangkan juga, terutamanya dalam kita menuju ke arah PRU selepas ini dan juga mungkin PRN Sarawak. Apa antara lessons learned yang boleh kita ambil daripada PRN Melaka ini, bukan saja dalam semangat mengangkat proses demokrasi itu tetapi mengambil kira pelbagai perkara seperti risiko berlakunya gelombang baharu COVID-19. Itu antara persoalan yang kami akan terus bincangkan, tetapi dalam masa yang sama kita juga ingin melihat visual ataupun feed langsung yang dikongsikan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya SPR ketika ini, yang mana kalau anda baru saja ikuti perbincangan, baru saja dikongsikan oleh SPR sebentar tadi, statistik keluar mengundi biasa bagi PRU DUN Melaka ke-15 pada jam 2 petang. Setakat 2 petang tadi, peratus keseluruhan masih lagi 50%. Kita berbaki beberapa jam lagi sehingga tutupnya tempoh ataupun waktu mengundi sehingga jam 5.30 petang ini. Masih belum terlalu lambat lagi untuk anda keluar menunaikan tanggungjawab memilih dalam ataupun melibatkan diri dalam proses demokrasi ini di PRN Melaka. Dan berbalik kepada perbincangan tadi, Fakhrul Razi melihat kepada batasan berkempen yang mungkin ada kesannya dalam kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Tetapi saya nak juga bincangkan tentang kekuatan antara parti-parti dan juga calon-calon yang diketengahkan parti-parti ini. Masih mungkin terlalu awal untuk kita membuat andaian setakat ini, tetapi kita nak melihat pandangan Fakhrul Razi sendiri setakat ini, mana parti yang mempunyai kekuatan melihat kepada calon-calon yang diketengahkan dan juga dengan kadar peratusan keluar mengundi setakat ini. Ada yang mengatakan kalau kadar peratusan keluar mengundi masih lagi kekal rendah sehinggalah akhirnya tempoh mengundi ini, ia mungkin akan memanfaatkan parti-parti tertentu. Tetapi pandangan Fakhrul Razi bagaimana? Saya fikir semua parti politik mahu pengundi peratusan mengundi itu meningkat dari segi dalam tempoh 3 jam ini. Tapi saya fikir kalau kita lihat persaingan dalam PRM Melaka ini, kebanyakan penganalisa politik pun sukar memberi satu unjuran ataupun satu gambaran besar parti mana yang mendahului, kerana persaingan di peringkat DUN Melaka ini dengan demografi yang telah berubah dan politik, pandangan politik juga telah berubah, maka ia memberi satu satu lapangan ataupun persaingan yang sengit antara beberapa parti. Tapi kalau kita lihat beberapa analisa mengatakan Barisan Nasional mendahului 11 kursi kerana jumlah pengundi mereka di kawasan tersebut dengan kekuatan sokongan mereka ada itu mempunyai kelebihan kepada Barisan Nasional. Tetapi kalau kita lihat yang lebih menonjol dalam kehadapan dalam PRM Melaka ini dengan menunjukkan keyakinan untuk mentadbir semula itu seperti Pakatan Harapan, kerana saudara Adli apabila diangkat menjadi calon Ketua Menteri Melaka, ia menyaksikan betapa seriusnya Pakatan Harapan ingin
mengambil semula tampuk pemerintahan kerajaan negeri mereka untuk meneruskan segala agenda yang tergendala. Dan begitu juga dengan Perikatan Nasional, komitmen mereka pada saat akhir untuk meletakkan calon yang agak berwibawa seperti Mas Emma Yati yang boleh menarik pengundi wanita juga, ia menyaksikan satu dinamik ataupun perubahan yang sukar berlaku dalam politik Malaysia apabila meletakkan ketua menteri wanita, calon ketua menteri wanita di dalam pentadbiran mereka. Jadi saya fikir ini adalah satu perkara yang menarik untuk kita lihat, tetapi persaingan yang sengit ini menyebabkan kita tidak boleh mengagak ataupun mengetahui parti mana yang akan dapat membentuk kerajaan Melaka. Dan saya ingin tambah apa yang Nailah katakan tadi tentang SOP. SOP pilihan raya ini saya fikir kita perlu ubah, kerana saya lihat kerajaan yang apa ataupun pihak berkuasa yang membuat SOP pilihan raya ini agak tidak kompeten dan seperti tidak bersedia untuk menyiapkan SOP yang saya rasa lengkap dan difahami oleh rakyat sejak awal PRM Melaka ini berlangsung. Dan kalau peratusan keluar muni rendah, saya juga rasa ini adalah message kepada kerajaan persekutuan ataupun pihak berkuasa tentang bagaimana masyarakat hari ini masih lagi tidak mempercayai ataupun ada defisit kepercayaan kepada pihak berkuasa, kerana mereka telah mendapat suntikan vaksin 2 dos dan mereka telah melakukan penjarakan ataupun SOP dan sebagainya, tetapi mereka masih ada keraguan untuk keluar mengundi. Dan ini satu tamparan hebat kepada KKM dan pihak berkuasa, kerana mereka sendiri sepatutnya meyakinkan pengundi bahawasanya mereka juga mempunyai perancangan yang rapi untuk memastikan tidak ada penularan wabak. Dan saya fikir ini adalah satu perkara yang perlu dikaji untuk memastikan pilihan raya akan datang, tidak kiralah PRN Sarawak atau pilihan raya umum, berlaku secara adil dan sama kepada semua parti politik dan kepada pengundi itu sendiri. Pastinya usaha untuk mengimbangi antara demokrasi dan juga antara kesihatan itu masih lagi berterusan, seperti mana kita melihat kepada PRN Sabah sebelum ini, PRN Melaka kali ini, dan mungkin kita jangkakan PRN Sarawak selepas ini dan pada PRU akan datang. Jadi bercakap tentang aspek SOP ini, Fakhrul Razi berpandangan tidak bersiap sedia atau tidak begitu efisien. Jadi apa penambahbaikan yang boleh dilakukan dari segi SOP? Kerana kita perlu realistik juga, ada kekhawatiran itu dan kita juga menjangkakan mungkin ada gelombang baharu, kita boleh juga menjangkakan pelbagai perkara berhubung dengan COVID-19 ini. Tetapi kalau nak melihat kepada pilihan raya akan datang, apa lagi perlu persiapan yang kena ada? Mungkin Fakhrul Razi melihat tadi dari sudut komunikasi untuk meyakinkan pengundi supaya keluar menunaikan tanggungjawab kerana masih selamat. Tetapi tempoh yang sudah pun diberikan kepada SPR itu boleh dikatakan agak lama sejak PRN Sabah sehinggalah ke Melaka ketika ini. Tetapi kalau nak bergerak ke hadapan selepas ini, lessons learned apa lagi yang perlu dibuat dari sudut SOP dan juga dalam masa yang sama tidak membatas atau menghalang proses demokrasi itu? Saya kalau melihat pada PRM Melaka kali ini, kebanyakan daripada calon agak mempunyai kesukaran untuk berkomunikasi dengan pengundi itu sendiri kerana terlalu banyak kekangan, tidak boleh keluar buat walkabout, berkempen dan mengedari salah. Dan perkara ini sebenarnya memberi satu tamparan hebat kepada kempen ataupun situasi politik di dalam Malaysia, kerana sebelum ini kita dapat melihat calon-calon dapat bersemuka dan kebanyakan pengundi, khususnya pengundi luar bandar, ingin melihat calon-calon mereka berada di hadapan mata mereka. Dan kebanyakan juga saya lihat beberapa calon, khususnya calon-calon lama ini, mereka ada satu masalah untuk berkomunikasi melalui media sosial dan sebagainya. Jadi saya fikir itu antara cabaran ataupun cabaran yang boleh diambil oleh parti politik dan pihak berkuasa untuk mengimbangi bagaimana untuk merancangkan SOP yang boleh saya fikir mengimbangi hasrat daripada calon itu sendiri dan menjaga kesihatan pada masa yang sama. Dan kalau apa yang kita boleh ubah tentang SOP pilihan raya ini, saya fikir KKM ataupun pihak berkuasa dan SPR itu sendiri perlu melibatkan parti politik dan calon ataupun perbincangan tentang SOP ini bersama dengan mereka, kerana perbincangan pada peringkat awal dengan pihak berkuasa dengan parti politik sebagai contohnya akan memberikan satu pandangan ataupun satu idea yang baru untuk memastikan SOP tersebut rasional dan tidak menyekat beberapa apa komunikasi ataupun akses calon ataupun parti politik kepada pengundi.
Contohnya seperti mengedar risalah. Kalau kita mengedar risalah di dalam walkabout dan sebagainya, itu satu kesalahan bagi, tidak silap saya, satu kesalahan dalam perayaan kali ini. Tetapi hakikatnya ramai pengundi ataupun masyarakat Melaka sedang makan atau minum di dalam warung dan sebagainya. Mereka boleh buat aktiviti seperti biasa, tetapi calon mempunyai beberapa kekangan untuk mengakses atau berkomunikasi dengan pengundi. Saya fikir perkara ini tidak harus berlaku kerana kita sudah ada SOP yang saya fikir agak lengkap, dan saya percaya SOP yang telah diberikan oleh KKM ataupun SPR ini adalah satu perkara yang boleh meyakinkan masyarakat. Cuma ia menunjukkan bahawasanya perlu ada banyak perbincangan lagi untuk memastikan SOP tersebut dilakukan dengan baik dan saksama. Saya nak berbalik kepada kempen yang diketengahkan parti-parti di Melaka ini. Selain daripada batasan mungkin yang Farkul Razi melihat berpunca daripada SOP yang ditetapkan, tetapi berbalik kepada persaingan kempen-kempen, manifesto dan juga calon-calon yang dikemukakan parti-parti di Melaka, adakah Farkul Razi melihat ada usaha parti untuk menampilkan atau menunjukkan dinamik politik yang baharu ataupun budaya politik baharu yang boleh kita jangkakan pada PRU akan datang? Kerana saya melihat kalau daripada perspektif anak muda, mereka ingin melihat dinamik dan budaya politik baharu yang bersih, yang menggunakan sentimen-sentimen baharu. Adakah Farkul Razi melihat ada pembaharuan di sini? Ya, saya berpandangan bahawa PRM Melaka ini memberi ruang kepada politik baharu itu untuk subur. Kalau kita lihat sebelum ini, persaingan itu agak kecil dan kebanyakannya yang menang semua adalah mereka yang ada figura besar. Tetapi hari ini, kalau kita lihat dalam sistem politik pelbagai ini ataupun ke politik kepelbagaian ini, kita dapat menyaksikan persaingan itu bertambah sengit. Dan persaingan yang sengit ini, dia memecahkan tembok-tembok politik lama, di mana anak muda hari ini mempunyai indikator ataupun masyarakat pada hari ini mempunyai kayu ukur yang lebih luas. Bukan saja berpandukan kepada parti politik, tetapi berpandukan kepada aspek kepimpinan, calon, kewibawaan. Dan paling penting, kalau kita lihat dalam PRM Melaka ni, semua parti politik cuba untuk menonjolkan imej mereka adalah parti yang berintegriti dan bersih dalam pentadbiran. Dan inilah saya fikir bahawasanya ada berlaku check and balance antara masyarakat atau pengundi dengan parti politik yang mahu membentuk kerajaan. Dan selepas ini, saya boleh jamin walau siapa pun akan membentuk kerajaan negeri Melaka selepas pukul 5 atau pukul 10 pada hari ini, rakyat pada hari ini akan memegang dan akan memerhati mereka dengan secara rapat sekali. Dan perkara ini akan menyebabkan tekanan kepada parti politik untuk memastikan urus tadbir mereka itu berjalan dengan baik dan tidak ada masalah-masalah seperti jenayah rasuah dan keterisan yang berlaku di Melaka. Seperti mana yang kita saksikan, ada beberapa isu keterisan yang berlaku sebelum PRM Melaka itu berlangsung. Jadi ini adalah politik baru, dan politik baru ini yang memberi tekanan kepada parti politik untuk memastikan dasar dan idea mereka lebih ke hadapan daripada sentimen kaum dan agama itu sendiri. Farkul Razi menyentuh tentang check and balance antara rakyat dan juga kerajaan baharu di Melaka selepas ini. Ini juga menyentuh aspek accountability dan terhadap pentadbiran kerajaan selepas ini. Ini saya kira saya nak mengaitkan sedikit dengan isu budaya lompat parti ini, yang mana beberapa pemerhati politik juga berpandangan kalau melihat kepada kadar peratusan keluar mengundi kalau kekal rendah, mungkin antara faktornya juga adalah sentimen rakyat yang tak puas hati melihat kepada budaya politik yang seringkali melihat budaya melompat parti itu. Jadi kalau selepas ini, selain daripada aspek tadbir urus, selain daripada aspek efisiensi, effectiveness kerajaan itu sendiri, pastinya ramai juga akan mengikut dinamik ataupun landscape politik di Melaka ini dari sudut budaya melompat parti itu. Bagaimana Farkul Razi melihat isu ini mungkin menjadi antara lessons learned ataupun pengajaran daripada Melaka ini, bergerak ke hadapan rakyat semakin muak melihat kepada budaya lompat parti, dan apa antara mekanisme accountability yang boleh rakyat gunakan untuk menyampaikan ataupun menzahirkan rasa mereka itu berhubung dengan isu ini? Kalau kita lihat perbincangan tentang lompat parti ini telah berlangsung begitu lama. Saya rasa paling lama sekali setahun isu lompat parti ini telah dibincang dan dibahaskan.
dan di peringkat Postal ataupun Melaka sendiri, mereka mahu memperkenalkan akta ataupun enakmen tentang anti lompat parti dan sebagainya, dan perkara ini perlu disahut oleh semua parti. Tetapi saya fikir apa yang menyebabkan punca ahli politik ataupun wakilan itu melompat parti, salah satunya sebabkan peruntukan. Kerana kalau kita lihat sebelum PRU14, kebanyakan peruntukan itu hanya diserahkan kepada ahli parlimen ataupun wakil rakyat yang menyokong kerajaan, dan pembangkang tidak mempunyai beberapa peruntukan yang boleh menyokong kerja-kerja mereka di kawasan ataupun kerja mereka di dalam parlimen atau Dewan Negeri itu sendiri. Dan saya fikir apabila ada satu perubahan ataupun kerjasama dua partisan antara pihak kerajaan pembangkang untuk menstabilkan sistem pentadbiran dan demokrasi di peringkat negeri ataupun persekutuan, perkara ini akan menyebabkan ahli parlimen itu mempunyai komitmen yang lebih berbanding hanya hanya meminta peruntukan daripada kerajaan, tetapi kerajaan itu sendiri telah memberi peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang. Dan ini juga menyebabkan tidak ada alasan kepada wakil rakyat itu sendiri untuk mengatakan saya lompat ke parti kerajaan kerana saya ingin menyumbang kepada rakyat kerana ada peruntukan daripada pihak kerajaan. Dan perkara ini perlu berubah, dan perkara ini sebenarnya adalah satu alasan ataupun alasan remeh daripada wakil rakyat untuk memastikan, untuk memberi alasan kepada masyarakat ataupun pengundi bahawa mereka perlu melompat kerana kerajaan mempunyai duit dan pembangkang tidak mempunyai duit. Ini satu persepsi yang perlu kita kita uruskan dengan baik, dan pihak kerajaan perlu memberi satu peruntukan saksama kepada semua ahli parlimen ataupun wakil rakyat, DUN dan sebagainya, tentang bagaimana mereka boleh menggunakan peruntukan tersebut untuk memberi kebajikan ataupun memberi bantuan kepada rakyat secara saksama tanpa mengira parti politik itu sendiri. Bercakap tentang peruntukan sama rata, kita tahu ini satu isu yang sudah pun lama kita bincangkan. Peruntukan sama rata antara kerajaan dan pembangkang yang digunakan sebagai alasan mengapa kita melihat budaya melompat parti itu. Dan ini sebenarnya saya nak mengaitkan juga dengan memorandum persefahaman ataupun MOU, kerana ini salah satu perkara yang pernah ditimbulkan sebelum ini dalam MOU yang pernah dicadangkan. Tetapi melihat kepada MOU sedia ada sekarang ini, sejauh mana ini masih lagi menjadi tarikan ataupun appeal kepada rakyat dalam kita membincangkan tentang political fatigue, kelesuan politik orang ramai. Ini antara isu-isu reformasi yang diharapkan orang ramai yang sudah pun dikongsikan dan juga pernah pun diperincikan dalam MOU sebelum ini. Tetapi apa pentingnya untuk kita meneruskan perbincangan ini, terutamanya dalam konteks MOU ataupun melihat kepada MOU sedia ada? Adakah Fakhrul Razi masih lagi optimis ataupun pesimis, ataupun kena ada mungkin persetujuan ataupun mekanisme yang lain? Kalau kita lihat MOU dalam yang ditandatangani oleh Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan, jelas menunjukkan beberapa reformasi tadbir urus itu telah dipersetujui bersama. Tetapi setelah beberapa perkara yang timbul, khususnya di peringkat persekutuan, dan saya fikir dalam belanjawan 2022 sekalipun, kerajaan pimpinan Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob tidak mengumumkan langsung tentang peruntukan kepada ahli parlimen secara saksama, dan ini menimbulkan beberapa isu sama ada kerajaan pada hari ini, khususnya Kerajaan Ismail Sabri dan Perikatan Nasional Barisan Nasional, ada komitmen untuk melaksanakan reformasi yang mereka telah persetujui bersama dengan Pakatan Harapan. Dan saya fikir reformasi ini bukanlah satu perkara yang sukar, kerana kalau kita lihat dalam belanjawan 2022 di peringkat persetujuan sekalipun, kalau saya boleh ulas, Jabatan Perdana Menteri mendapat peruntukan yang terlalu besar, iaitu 12 bilion. Kalau tak silap saya lah, dalam lingkungan 12 bilion. Tetapi peruntukan untuk untuk parlimen itu sendiri, belanja mengurus untuk parlimen hanya dalam sekitar 148 juta. 80 kali ganda lebih besar, bermaksud kita memberi dana yang lebih kepada Perdana Menteri itu sendiri untuk menguruskan negara. Dan saya fikir ini telah mewujudkan satu ketidakseimbangan dalam sistem demokrasi berparlimen, dan ia melihat dominasi eksekutif dalam pentadbiran negara ini masih lagi berlaku, dan kita masih mempunyai Perdana Menteri yang lagaknya seperti Presiden. Jadi untuk memastikan keseimbangan ataupun kestabilan politik itu berlaku dan tidak berlakunya satu senario lompat parti ataupun mau menyertai political party daripada kerajaan kerana ada peruntukan, maka perkara peruntukan ataupun setiap daripada butiran belanjawan ini perlu disemak dan dibahaskan bersama
agar tidak berlaku dominasi antara badan itu sendiri. Dan saya fikir PRM Melaka merupakan satu peluang ataupun satu saya kata ruang yang lebih baik untuk memastikan berlakunya kestabilan politik dan keseimbangan dalam tadbir urus negeri itu sendiri.